Hai guys, assalamualaikum. Okay, kita sambung quiz 2, soalan yang ketiga. Right? So soalan yang ketiga, figure 3 show 2 condition of stoma. Okay, this is our stoma. Right? So we have figure 3, stoma A and stoma B. Right? So first question. Okay, name the hypothesis relate to figure 3. So the hypothesis relate to the opening and the closing of the stomata pore adalah start sugar hypothesis. Ini yang kita belajar. Right, so satu markah lah di situ. Okay, so soalan yang kedua, name organelle X. Kalau you all tengok, organelle X tu berada di dalam gut cell. Ni dia rujuk kepada organelle X ni. Alright, so organelle X tu adalah chloroplast. Right? Okay, so satu markah. Kita tengok soalan seterusnya. Okay, soalan C, explain the thickness and elasticity of outer walls. Alright, so kalau kita tengok kepada characteristic of outer wall gut cell. Okay, dia di the outer wall have a thinner wall and more elastic ataupun flexible. So untuk dapat satu markah ni, okay, untuk dapat satu markah ni kena ada thinner wall dan juga kena ada flexible ataupun elastic tu baru boleh dapat satu markah. Maknanya kalau you all hanya tulis thinner wall je tapi elastic ni tak ada, so you all takkan dapat satu markah lah. Okay, then soalan seterusnya, dia minta kita state one function of stoma. Okay, and kalau tengok kat sini kita ada dua pilihan, tapi you all boleh nyatakan salah satu sahajalah, sama ada to regulate gases exchange ataupun to regulate water loss through the transpiration. Right. Okay, kita pergi kepada soalan seterusnya. Okay, soalan ni soalan 4 markah. Okay, so kena panjang sikit lah explanation you all. Okay, soalan minta kita explain how sugar tengok how sugar lead to the opening of the stomach. Alright. Okay, so untuk dapat 4 markah tu, okay, benda pertama yang korang kena maklum adalah keadaan sugar tu. Sugar ni kita tahu dia dia soluble di dalam air kan, dan bila ada mana-mana solut yang larut dalam air, dia akan menyebabkan water potential water kita akan reduce. Maknanya water potential dalam gut cell tu akan reduce. Right. Okay, yang kedua. Okay. So disebabkan water potential dalam gut cell tu lebih rendah berbanding dengan water potential subsidiary cell, right? Okay, untuk markah yang kedua. Okay, water we osmosisly into the gut cell. Maknanya water ni, air daripada subsidiary cell ni akan osmosisly, okay, masuk ke dalam gut cell. Okay, kita tahu bila air masuk dalam gut cell kan, dia akan menyebabkan gut cell kita terjit dan akan menyebabkan kita punya stomata pore is open. Alright, so itu 4 markah lengkap untuk menerangkan kenapa, okay, macam mana sugar ni, okay, boleh menyebabkan stomata pore is open. Right, okay. Kita tengok soalan yang keempat. Okay, soalan yang keempat ni, figure 4 show the flow of oxygenated blood and deoxygenated blood, okay, in the human heart. Right, kita tengok. Okay, figure 4 dia bagi kita gambar rajah jantung, label X, label Y. Then soalan pertama, name label X and label Y in figure 4. Okay, sebab tu saya dah pesan pada you all, tolong ingat anatomy structure of the heart. Sebabnya kalau soalan macam ni memang kena tahulah X tu apa, Y tu apa. So di sini X tu adalah
pulmonary artery. And Y itu adalah pulmonary vein. Okey. Kita tengok soalan seterusnya. Okey, next question dia minta kita bagi pathway. Okey. Blood entering the both side of the heart. Okey, dua markah. Maknanya pathway of oxygenated blood dan juga pathway of deoxygenated blood. Ha, satu markah. Okey. Contoh at the right side. Okey, untuk pathway of deoxygenated blood, okey, dia akan masuk ke dalam jantung melalui vena cava, and then dari vena cava dia akan masuk ke right atrium. Daripada right atrium dia akan turun ke right ventricle. Daripada right ventricle dia akan keluar melalui pulmonary artery, and then seterusnya ke lung. Alright. Okey, itu adalah pathway yang berlaku di right chamber yang melibatkan deoxygenated blood. Okey. And then markah yang satu lagi adalah pathway untuk blood, okey, at the left chamber of your heart yang melibatkan oxygenated blood. Okey. So oxygenated blood daripada lung sebenarnya akan masuk ke heart melalui pulmonary vein, and then daripada pulmonary vein dia akan masuk ke dalam left atrium. Daripada left atrium dia akan turun ke left ventricle, and then daripada left ventricle dia akan keluar daripada jantung melalui aorta. Then the oxygenated blood ni kita akan transport to the whole body. Okay, itu adalah dua pathway blood yang berlaku dekat right chamber and left chamber of your heart. Okay. Sorry. Okay, kita tengok soalan yang ketiga. Okay, dia kata a hissing sound produced when blood is pumped backward in heart determine the structure which cause this problem. Okay, bunyi hissing ni, okay, disebabkan oleh apa sebenarnya? Okay, apa masalah dalam pada struktur jantung kita? Alright. So, hissing sound ni sebenarnya adalah disebabkan oleh keadaan yang means kita punya valve ni, tak kira lah sama ada semilunar valve ke ataupun atrioventricular valve kita ni, dia dia tak, valve tu dia tak okey. Should be okey. Kalau dia tutup, dia mesti tutup completely. Kalau dia open, dia mesti open completely. But okey, disebabkan valve kita ni, semilunar valve dengan atrioventricular valve kita ni, dia tak okey, so dia akan jadi macam dia jadi macam lembik tau dia punya valve tu, so dia tak akan close completely. Tu yang membentukkan bunyi hissing, dia macam bocor. Alright, okey, tu satu markah sajalah. Alright, so soalan yang seterusnya, dia minta kita name the specialized size, the specialized cell that act as a natural pacemaker of human heart. Okay, ini tak ada lain lah. Okay, the sinoatrial nodes yang terdapat pada atrium wall kita. Okay, satu markah. Okay, so soalan seterusnya adalah short essay. Alright. Enam markah ni kalau korang tengok. So, soalan ni minta kita terangkan water movement via xylem by the root pressure. Okay, you all kena ingat balik. Okay, pergerakan water ni, okay, ada dua. Sama ada merentasi akar ataupun merentasi xylem. Right? Okay. So, kalau pergerakan air ni merentasi akar tu yang ada apoplas, ada simplas, ada vacuolar root. Alright? But, bila pergerakan air
Okay, merentasi xylem upwards ni kita ada tiga juga faktor. Okay, kalau you all ingat transpiration pool, cohesion, adhesion dan juga root, root pressure. So sekarang ni soalan ni tanya tentang root pressure, right? So untuk 6 markah menerangkan tentang root pressure ni, okay, you all boleh tengoklah kat sini. Dia bermula pada waktu malam bila mineral ions is pumped into the xylem. Okay, kita tahu bila solut ni okay, banyak dalam xylem, dia akan menyebabkan water potential dalam xylem kita ni akan jadi rendah. Okay, and then awak kena ingatlah kedudukan xylem ni akar. Alright, and then ni batang. Okay, so maknanya kita tengok dekat bahagian sini lah. Ni xylem kita, okay, yang ada dekat dalam batang. Alright, so water potential dalam xylem di sini ni, okay, is lower. Okay, disebabkan oleh okay, pada waktu malam tu mineral ions tu berkumpul banyak di dalam xylem. Okay, sedangkan dalam root kita ni, okay, water potential dia adalah tinggi. Nampak? So, disebabkan perbezaan water potential tu, air daripada root ni okay, akan bergerak masuk ke dalam xylem. And kita tahu bila ada pergerakan air berlaku, dia akan mewujudkan hydrostatic pressure. So, this pressure lah nanti akan menolak molekul air ni naik ke atas. Daripada xylem kat bawah ni sehingga sampai ke xylem bahagian atas. Boleh? Alright. So, itu apa yang berlaku sebenarnya. Okay, macam mana root pressure ni boleh membantu dalam pergerakan air outwards daripada xylem kat bawah ni sehingga xylem kat atas. Okay, alright. Okay, so kita tengok soalan seterusnya. Right. Banyak tak soalan 5? Okay, habis. Okay, saya habiskan soalan yang kelima teruslah. Okay, figure 5 show the regulation of blood glucose level. Okay, dia bagi kita gambar rajah kosong ni. And then, alamak, dia minta kita identify A, B dan C. Okay, malangnya A, B dan C ni tak ada dalam gambar rajah. Okay, so memang kita tak boleh nak identify. Okay, but C ni bolehlah kita cuba jawab. Okay, B, C dan D ni. Okay, C ni contoh, dia tanya briefly describe what happened when the blood glucose level decrease. Okay, isu dia bila blood glucose level ni decrease. Alright, so sebarang perubahan glucose level dalam darah kita sebenarnya akan dikesan oleh sel-sel islet saraf Langerhans, sama ada alpha cell ataupun beta cell. So dalam keadaan decrease, rendah, okay, alpha cell ni akan mengesan okay, keadaan tadi dan menyebabkan alpha cell ni menghasilkan glucagon. Glucagon ni hormon yang alright, okay, so satu markah. Dan kita tahu okay, bila glucagon ni ada, okay, dia akan stimulate conversion of glycogen yang kita simpan dalam liver cell tu menjadi glucose. Alright, so glucose ni finally kita akan remove dalam blood dan menyebabkan blood glucose level ni akan increase dan turn to normal lah. So this is how. Okay, this is how, macam mana alpha cell tu sebenarnya dia akan mengawal atur blood glucose level. Alright, dengan menghasilkan glucagon, dan glucagon tu akan stimulate pertukaran glycogen kepada glucose. Right. Okay, so 3 markah di situ. Okay, so soalan terakhir tu adalah condition lah. Dia tanya name a condition that will occur if cell fail to secrete insulin. Okay, so bila fail to secrete insulin, maksudnya dalam darah kita tu okay, ada kandungan gula yang sangat tinggi. So keadaan gula, glukos yang sangat tinggi, itu yang kita panggil sebagai hyperglycemia. Sepatutnya gula tak boleh tinggi dalam darah kita. Ok,
Okay, mesti dalam dalam normal normal level sajalah. Kalau lebih daripada normal level ni, kita kena convertkan dia ke dalam bentuk glycogen lah untuk kita simpan for further use. Right. Okay. So itu semua soalan yang perlu you all check lah. Okay. Okay. So thank you guys.